Baik, kita mulakan. Suratul Namli mulai daripada ayat 65. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul, katakanlah oleh engkau. La ya'lamu, tidak ia mengetahui. Man, oleh yang. Fis samawati, di langit-langit. Wal ardi, dan bumi. Al-ghaiba, akan yang gaib. Illallah, melainkan Allah. Wa ma yash'uruna, dan tidak mereka sedar. Ayyana, bilakah. Yub'atsun, mereka dibangkitkan. Baik, sama semula ya. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illallah. Katakanlah oleh engkau ya Muhammad, tidak ia mengetahui oleh yang di langit-langit dan di bumi akan yang gaib melainkan Allah. Nak menunjukkan bahawa makhluk, baik manusia, malaikat, jin, mereka tidak mengetahui perkara yang gaib melainkan Allah. Wa ma yash'uruna, dan tidak mereka sedar. Mereka di sini ialah mereka yang kufur. Mereka yang beriman ini sedar. Ayyana yub'atsun, bilakah mereka dibangkitkan. Mereka tidak sedar, ya bilakah mereka dibangkitkan. Perkataan yub'atsun ini majhul. Ya, tanda majhul tu ada baris dhammah dengan baris atas. Yub'a. Kita tengok pada yash'urun. Yash'urun ni ma'ruf. Mereka sedar, tak ada di ya. Mereka sedar. Tapi kalau nak jadikan majhul, barisnya kita tukarkan pertama baris dhammah. Yash jadi yush. Yang kedua bariskan atas. Jadi yush'aruna. Jadi mana mereka disedarkan. Macam tu. Jadi dia ma'ruf, ya, fi'il mudhari ma'ruf, dia tak ada dhammah dengan atas. Kalau dhammah dengan atas, itu menunjukkan dia majhul untuk mudhari. Ya. Jadi dalam terjemahan juga kita kena letak penambahan di. Contoh awal ayat, ya'lamu, ia mengetahui. Itu ma'ruf. Sebab tak ada dhammah, tak ada dhammah awal, tapi ada tengah baris atas. Ya'la, ada baris atas. Tapi awalnya tak dhammah. Ya. Itu bukan majhul, tapi ma'ruf. Nak jadikan majhul, bariskan dhammah awal. Yu'lamu. Jadi yu'lamu. Maknanya, ia diketahui. Begitulah pertukaran ma'ruf ke majhul. Baik, itu sama lagi, bahkan. Iddaroka, telah berlaga ia. Telah berlaga ia. Ilmuhum, ilmu mereka. Fil akhirah, tentang akhirat. Bahkan, mereka fi syakin, dalam keraguan.
minha daripadanya. Bal bahkan mereka minha daripadanya. Amun orang-orang yang buta. Baik, saya mak semula. Balid daroka, bahkan telah berlaga ia. Berlaga ia ni boleh letak dalam bracket makna sampai. Makna sampai. Baik. Balid daroka ilmuhum fil akhirah. Bahkan telah berlaga ia atau telah sampai ia ilmu mereka tentang akhirat. Berlaga ni boleh dikatakan sebagai ilmu itu tidak sampai. Mana pengetahuan mereka tentang hari akhirat ini tak sampai ke sana. Dia punya pengetahuan dia hanya tahu dunia mati habis. Macam itulah bahasanya. Tentang pengetahuan akhirat. Dia punya ilmu tidak sampai. Putus, berlaga. Balhum, bahkan mereka pisyak. Bahkan mereka dalam keraguan minha daripadanya. Tentang akhirat ni, memang dia cukup ragu. Bahkan tak yakin. Langsung tak yakin. Kedatangan Rasul nak memberitahu tentang adanya hari akhirat. Tapi bagi mereka, mereka ragu tentang hari akhirat. Sebab pengetahuan mereka, kalau mati, habis. Tak ada apa-apa lagi tanggungjawab. Balhum, bahkan mereka, minha, daripadanya, amun, orang-orang yang buta. Jadi, bahkan mereka, mana orang-orang kafir ini, mereka diibaratkan sebagai samalah dengan orang yang buta. Tidak melihat dalil atau keterangan yang ada di depannya. Mereka buat membuta, buat tak nampak. Ayat yang ke-67, waqalah, dan telah berkata ia, allazina, oleh orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka. Aiza, adakah apabila kunna, adalah kami, turoban, jadi tanah, wa abauna, dan bapa-bapa kami, aina, adakah bahawasanya kami, lamukhrajun, sungguh orang-orang yang dikeluarkan. Sungguh orang-orang yang dikeluarkan. Sungguh tu lam dia. Semak semula. Wa qala allazina kafaru, dan telah berkata ia oleh orang-orang yang telah kafir mereka. Aiza kunna turoban, adakah apabila adalah kami jadi tanah. Mana bila kami dah mati, dah jadi tanah, hancur tulang belulang kami. Wa abauna, dan bapa-bapa kami pun semua dah hancur, jadi tanah. Inna lamukhrajun, adakah bahawasanya kami sungguh orang-orang yang dikeluarkan? Di situlah mereka mengingkari tentang hari kebangkitan. Bila dah jadi tanah, kononnya dah jadi tanah, moyang-moyang kami, bapa kami yang dulu-dulu pun dah mati,
Ya. Adakah mereka juga akan dikeluarkan? Jadi mereka tak percaya. Hari kebangkitan itu bagi mereka tidak percaya. Percayanya bila? Nantilah bila dia dah mati, barulah dia akan percaya segala berita yang dibawa oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Baik, perkataan mukhrajun. Perkataan mukhrajun ini adalah isim maf'ul. Yang kita belajar isim maf'ul, ya, mukhrajun. Sebab itu dalam terjemah ada di. Kalau fi'il, ya, fi'il madi ke fi'il mudhari ada majhul. Tapi dalam isim, ya, namanya isim maf'ul. Dia punya terjemah macam kita menterjemah fi'il majhul. Jadi di sini kalau makna orang-orang yang keluar, jadi orang-orang yang dikeluarkan. Macam mana nak kenal dia isim maf'ul? Ya, pertama dhamma, kedua atas barisnya. Muhra. Itu maknanya, ya, majhul, ada nak dengan makna di, ya, sama dengan majhul. Jadi orang-orang yang dikeluarkan. Kalau kita nak menjadikan majhul kepada ma'ruf, tak payah di terjemahannya. Dia punya barisnya kita akan jumpa begini. Yang ra tu bunyikan bawah. Muhrijuna. Kalau bunyi muhrijuna, maknanya orang-orang yang keluar. Orang-orang yang keluar, tak ada di, ya. Tanda di ni muhra, berdepan dengan atas. Muh, depan, ra, atas. Tu terjemahkan di. Baik, sambung lagi seterusnya. Ayat yang ke-68. Laqad, demi sesungguhnya. Wu'idna, telah dijanjikan kami. Telah dijanjikan kami. Haza, ini. Nahnu, kami. Wa aba'una, dan bapa-bapa kami. Min qablu, daripada dahulu. In haza, tiada ini. Illa, melainkan. Asatiru, dongeng-dongengan. Al-awwalin, orang-orang dahulu kala. Biasa semula. Walaqad wu'idna haza nahnu wa aba'una min qablu. Demi sungguhnya telah dijanjikan kepada kami ini, kami dan bapa-bapa kami, min qablu, daripada dahulu. In haza illa asatirul awwalin. Tiada ini melainkan dongeng-dongengan orang-orang dahulu kala. Orang-orang, ya, musyrikin Mekah, mereka berpegang kepada satu kepercayaan turun-temurun, yang mana moyang-moyang mereka dulu memberitahu kepada, ya, keturunannya. Dia kata, kalau kamu dengar ada orang mengatakan dah mati kita dikeluarkan balik atau dibangkitkan balik, jangan percaya. Itu adalah dongeng-dongengan orang-orang dahulu kala. Jadi keturunan ini dia sudah berpegang teguh apa yang dipesankan oleh moyang-moyang mereka terdahulu. Ya, kalau ada siapa mengatakan kita dah mati dibangkitkan balik, jangan percaya, itu adalah dongeng-dongengan orang-orang dahulu kala. Ini pegangan mereka, orang-orang musyrikin Mekah.
dia pegang janji itu. Janji yang diberitahu oleh moyang-moyang mereka demikian. Kebetulan pula datang seorang Rasul nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengajak dan memberitahu bahawa adanya hari kebangkitan. Maka mereka dah berpegang kepercayaan tak ada hari kebangkitan. Jadi dia katakan itu dongeng-dongengan orang dahulu kala, jangan percaya. Baik, sama lagi. Ayat 69. Qul, katakanlah oleh engkau. Siru, berjalanlah olehmu. Berjalanlah olehmu. Fil ardi, di bumi. Fanzuru, maka lihatlah olehmu. Maka lihatlah olehmu. Kaifa, bagaimana. Kana adalah ia. Akibatu, kesudahan. Al-mujrimin, orang-orang yang berdosa. Baik, simak semula. Qul, katakanlah oleh engkau ya Muhammad, siru, berjalanlah olehmu fil ardi, di bumi. Fanzuru, maka lihatlah olehmu, kaifa, bagaimana, kana adalah ia, akibatul mujrimin. Kesudahan. Akibat tu, akibah, mana akibat. Maksudnya ialah kesudahan orang-orang yang berdosa. Jadi, penduduk Mekah ni, di antara mereka ni memang rajin. Bermusafir, berniaga, sampai ke Syam. Jadi, mereka sebenarnya sudah melihat kesan-kesan umat yang dibenamkan ataupun dibinasakan oleh Allah. Jadi ayat ini memberitahu kepada mereka yang tak berjalan, orang-orang kafir yang tidak berjalan, tak pernah keluar daripada Mekah, berjalanlah, tengok bagaimana kesudahan orang-orang yang berdosa. Contohnya mereka berjalan melalui tepi lautan mati. Sedangkan lautan mati ini mereka tahu sejarahnya, diceritakan bahawa dulu adalah kaum Nabi Lut yang melakukan perkara yang dimurkai oleh Allah Ta'ala. Dan akhirnya Allah telah terbalikkan negerinya menjadi lautan. Mereka tahu sejarah itu. Sebab orang-orang di sana pun menceritakan Al-Qisah berkaitan dengan lautan itu. Jadi lihatlah apa kesudahan mereka yang berdosa menderakai rasul-rasul mereka. Akhirnya Allah binasakan. Baik, perkataan mujrimin, ini isim fa'il. Orang-orang yang berdosa. Jadi kalau kita nak jadikan isim maf'ul, orang-orang yang dianggap dosa atau orang-orang yang dikatakan berdosa. Kalau kita letakkan di baris bawah tu tukar ke atas. Mujri jadikan mujro. Mujro min. Jadi mana orang-orang yang salahkan atau didosakan. Jadi kita boleh tambah di. Itu cara menukar menukar ma'ruf kepada majhul. Tadi kita jumpa atas majhul. Ini kita jumpa ma'ruf.
boleh kita tukarkan kepada bentuk isim maf'ul dengan terjemahan di. Baik, sama lagi ayat seterusnya, ayat 70. Wala tahzan. Dan jangan engkau berduka cita. Dan jangan engkau berduka cita alaihim atas mereka. Wala takun, dan jangan engkau jadi. Fi doikin, dalam kesempitan. Mimma, daripada apa yang yamkurun, mereka tipu dayakan. Okay, saya masuk mula ya. Wala tahzan alaihim, dan jangan engkau berduka cita ke atas mereka. Maknanya sifat manusia. Nabi juga sifat manusia, ada perasaan. Ya, perasaan kecil hati, sedih, ada perasaan tu. Apalagi ya, Nabi ajak mereka ke jalan Allah. Dakwah mereka hanya memperolok-olokkan sahaja. Bahkan mereka mengkufuri, menolak apa yang Nabi ajarkan. Jadi Nabi juga ada perasaan, ya, sedih. Macam mana sedihnya Nabi Yunus sehingga dia membawa diri. Jadi Allah nasihatkan kepada Nabi, wala tahzan alaihim, dan jangan engkau berduka cita ke atas mereka ya Muhammad. Wala takun fi daikin, dan jangan engkau dalam kesempitan. Ya, mimma yamkurun, daripada apa yang mereka tipu dayakan. Ya, dikatakan fi doikin ya, dalam kesempitan ni maknanya kalau kita bahasakan diri kita ni mana sebak dada. Ya, dan jangan engkau ya Muhammad ya sesak dadamu, sebak dadamu daripada apa yang mereka tipu dayakan. Jadi ya, orang-orang kafir ni macam-macam tipu daya mereka untuk menutup ajaran Nabi SAW. Ya, Nabi kadang sedih tak ada pandai kata. Tapi Allah telah memberikan semangat ya buat Nabi supaya jangan sedih, jangan duka cita. Baik, sama lagi ayat yang ke-71. Wa yaqulun, dan mereka berkata. Mata, bilakah? Haza, ini. Al-wa'du, janji. In kuntum, jika adalah kamu. Sodikin, orang-orang yang benar. Baik, saya masuk mula. Wa yaqulun, dan mereka berkata. Mereka ini orang-orang kafir Mekah masa itu berkata. Mata hazal wa'du in kuntum sodikin. Bilakah ini janji jika adalah kamu orang-orang yang benar? Maksudnya apa? Ya, kalau kita susunkan, wahai Muhammad, ya, bila janji kiamat tu? Ya, kalau kau benar. Macam tu bahasanya. Ya, dia nak minta penjelasan. Bila hari kiamat tu? Bila hari kebangkitan tu? Kalau kau benar. Ya, bagi tahulah. Itu bahasa mereka. Senda-sendakan Nabi. Baik ya, dalam ayat ini dan ayat sebelumnya ada fi'il mudhari' ma'ruf ya. Contohnya fi'il mudhari' ma'ruf ujung ayat yamkuruna. Mereka ayat yang 70 ya, ujung sekali yamkuruna, mereka tipu dayakan. Itu ma'ruf. Kalau kita nak jadikan majhul, kita letak baris dhamma awalnya, yam jadi yum. Ku jadi ka, yum ka. Macam tu.
yumkaruna. Itu dah jadi fi'il mudhari' majhul. Maknanya mereka ditipu dayakan. Di ada di. Mereka ditipu dayakan. Itu kalau nak tukar majhul. Ma'rufnya yamkuruna. Tak ada di. Mereka tipu dayakan. Ya. Begitu juga dengan perkataan ayat 71, yakulun. Yakulun mereka berkata. Itu ma'ruf. Kalau kita nak ubah menjadi mereka majhul, mereka dikatakan, kaedahnya mesti bari dhamma dengan atas. Ya, jadi kalau yaku, jadi you, ya jadi you. You, ku jadi ko. You ko, luna. Jadi kalau you ko, ejaannya kop alif. Tak boleh waw lagi. Ya kop alif, you ko, lam waw nun, you ko, luna. Jadi makna mereka dikatakan. Ya. Sadiqin ini isim fa'il daripada 3 huruf. Sebab itu tak dimulakan dengan mim. Isim fa'il yang 3 huruf, ya, dia tidak dimulakan dengan mim. Ya. Jadi artinya kalau kita tengok sadiqin, sadiqun, tak ada mim, itu adalah isim fa'il bagi 3 huruf. Ya. Baik, sama lagi ayat 72. Kul, katakanlah oleh engkau. Asa boleh jadi. Asa boleh jadi an bahawa. Yakuna adalah ia. Adalah ia. Rodifa. Telah datang ia. Rodifa telah datang ia. Lakum bagi kamu. Ba'du oleh sebahagian. Allazi yang tastajilun. Kamu minta segerakan. Ayat sambungannya 72. 73. Wa inna. Dan dan bahawasanya. Coba ada lam. Dan bahawasanya. Rabbaka Tuhan engkau. Lazu sungguh yang empunya. Lam tu makna sungguh. Lazu sungguh yang empunya fadlin kurnia. Alan nasi atas manusia. Atas manusia. Walakinna dan akan tetapi. Aksaruhum kebanyakan mereka. La ya'lamun. Walakin dan akan tapi aksarum kebanyakan mereka la yashkurun. Tidak mereka bersyukur. Baik, saya masuk mula ya. Kul, katakan oleh engkau ya Muhammad. Asa an yakuna. Boleh jadi bahawa adalah ia.
Radifa ni boleh letak bracket dalam bracket perkataan hampir. Ya, hampir. Dalam bracket tu radifa tu. Bahawa ia adalah ia telah hampir ia bagi kamu ba'du oleh sebahagian allazi yang tasna'jilun. Kamu minta segerakan. Mereka minta segerakan azab turun. Jadi jawapan daripada wahyu bahawa boleh jadi yang kamu minta tu dah hampir dah. Yang kamu minta suruh segerakan tu dah hampir dah. Itu maksud ayat ini. Baik, tasta'jilun di sini ialah fi'il mudhari' ma'ruf. Kamu minta segerakan. Tapi kalau nak jadikan majhul, kamu diminta segerakan. Ya, tandanya apa? Pertama dhammah. Tas jadi makna tus. Dhammahkan. Tus tak jaluna. Ya. Tus tak jaluna. Kamu diminta segerakan. Kamu diminta segerakan. Ada di. Ya. Di sini kamu minta segerakan ma'ruf. Wa inna rabbaka, dan bahawasanya Tuhan engkau lazu fadlin, sungguh yang empunya kurnia ala nas atas manusia. Walakinna aksarohum la yashkurun, dan akan tapi kebanyakan mereka tidak mereka sedar. Allah yang empunya kurnia ke atas manusia. Terkadang Allah tidak turunkan azab itu segera. Akhirnya kadang di antara mereka ada yang sempat untuk bertaubat kembali bersama dengan Islam, bersama dengan Nabi. Jadi itulah sifat Allah Ta'ala, kurnia Allah Ta'ala. Walakinna aksarohum la yashkurun, dan akan tapi kebanyakan mereka tidak mereka bersyukur. Allah lambatkan seksi itu supaya kamu ada peluang untuk kembali kepada Allah. Ini walaupun Allah punya kurnia itu, kebanyakan mereka tidak mau bersyukur, mengambil jalan supaya bersyukur kepada Allah. Ayat seterusnya, ayat 74, wa inna, dan bahawasanya Rabbaka, Tuhan engkau, layak lamu, sungguh ia mengetahui. Sungguh ia mengetahui apa yang tukinna, ia sembunyikan. Suduruhum, oleh dada-dada mereka. Wama, dan apa yang yu'linun, mereka terangkan. Ayat 75. Wama, dan tiada, min, daripada, ghaibatin, yang gaib, fis sama, di langit, wal ardi, dan bumi, illa, melainkan, fi kitabin, dalam kitab, mubin, yang terang. Ayat 76, inna, sesungguhnya, hazal Qur'an, Al-Quran ini, Al-Quran ini, yakusu, ia menceritakan,
ala atas Bani Israel. Aktsara, kebanyakan. Allazi, yang. Hum, mereka. Fihi, padanya. Yahtalifun, mereka perselisihkan. Baik, sama semula. Wa ma min ghaibatin fis sama'i wal ardi illa fi kitabim mubin. Dan tiada daripada yang gaib di langit dan di bumi, melainkan dalam kitab yang terang. Kitab yang terang ni maksudnya ialah kitab yang berada di Lauh Mahfuz, yang mana segala amal makhluk ini dia ada di situ. Itulah kitab yang disebut ghaibatin, yang gaib. Baik di langit, tak ada siapa yang mengetahui baik di langit atau di bumi, melainkan dalam kitab yang terang. Boleh letak nota, di Lauh Mahfuz. Inna hazal Quran. Sesungguhnya Al-Quran ini, yaqusu ala Bani Israel. Ia menceritakan akan atas Bani Israel, yang mana mereka wujud atau ada di zaman Nabi kita dulu. Aksarul ladzi hum fi yahtalikun. Kebanyakan yang mereka padanya mereka perselisihkan. Mereka tidak mau mengambil pimpinan Nabi. Bahkan mereka memperselisihkan memperselisihi apa yang dibawa oleh Rasul SAW. Sampai ditanya ulama-ulama mereka, bagaimana dengan kenabian Muhammad? Ulama-ulama mereka menjawab, Nabi Muhammad itu tergolong Nabi yang palsu. Sebab di kitab kita juga menerangkan akan lahirnya Nabi-Nabi palsu. Jadi Muhammad itu dikatakan oleh ulama mereka sebagai Nabi palsu. Apa sebab mereka katakan Muhammad itu Nabi palsu? Sebab Nabi Muhammad itu bangsa Quraisy, dia tak boleh terima. Yang dia boleh terima bangsa daripada kalangan Bani Israel. Baru dia boleh terima. Ini semuanya pembohongan mereka. Kalau mereka terima daripada kalangan Bani Israel, Nabi Isa Bani Israel. Kenapa Nabi Isa juga nak dibunuh oleh mereka? Dan mereka menganggap sudah dibunuh. Nabi Yahya pun, Nabi Zakaria pun termasuk mereka yang dibunuh oleh Bani Israel. Padahal Nabi mereka. Ini semuanya adalah pembohongan mereka. Sebab itulah mereka kononnya Muhammad tu bangsa Quraisy. Tak boleh dia percaya dengan bangsa Quraisy. Taraf dia rendah. Kita bangsa mulia. Kita menunggu Nabi kita daripada kalangan orang kita. Sampai sekarang pun tak muncul Nabi yang mereka tunggu. Baik, sampai ayat 76. Dan di situ ada perkataan nanti yang akhir sekali perkataan yahtalifun, mereka perselisihkan. Kalau kita nak jadikan dia majhul, samalah keadaannya depan
kemudian atas. Yuhtalafuna. Ta memang dah ada. Li jadi la. Yuhtalafuna. Kalau awal ayat yakusu ala Bani Israel. Yakusu itu juga adalah ma'ruf. Kalau nak jadikan majhul fi'il mudhari' ni, ya barikan dhamma dulu. Yang kedua barikan atas. Yukosu. Jadilah dia makna ma'ruf. Maknanya ia ceritakan. Di sini ia diceritakan, kan lain. Ini majhul. Okey, kita teruskan dengan kuliah selanjutnya, iaitu kita masuk pelajaran sorof. Pelajaran sorof ni kejap ya. Muka surat apa tu? Bilangan berapa? Bilangan berapa? 8. Ya? 38. 38. Okey. 38 Baik, kita buat ulang kaji pelajaran 38 dan buat saya makan yang mana tak betul-betulkan latihan-latihan yang telah dibuat. Tasriful lafif min babi fa'ala yufa'ilu jawa yujawi mujawatan jiwaan jawila tujawi mujawin mujawan juwiya yujawa, maknanya memberi, membawa berita. Tamrin ya, pertama alif wa dawa, maknanya mengubati. Baik, kalau mudhari apa? Sebut madi dulu. Madi dawa. Mudhari'nya yudawi, masdar mudawatan atau diwaan. Baik, di baris bawah. Diwaan. Diwaan. Amar Dawi. Nahi La tudawi. Isim fa'il. La tudawi. Kawin isim maf'ul. Mudawan. Makan zaman. Mudawan. Madi majhul. Duwiya. Mudhari' majhul. Yudawa. Maknanya mengubati. Nombor 2, kaf alif wawiyah. Alif wawiyah maknanya memakai. Cuba buat, sebutkan madi. Kawa. Lagi, mudhari'. Yukawi. Maksudnya Mukawatan atau Kiwaan. Amar nahi. Kawi la tukawi. Isim fa'il, isim maf'ul. Makan zaman. Mukawan. Lagi. Mukawan. Madi majhul, mudhari' majhul. Kuwiya. Yukawa. Mana memakai. Nombor 3, sin alif waw ya dengan makna menyamai. Sin alif waw ya, menyamai. Cuba buat madi mudhari' masdar. Musawi. Lagi. Musawatan. Lagi. Siwaan. Amar nahi. Sawi. Isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman. Musawan. Madi majhul, mudhari' majhul.
Yusawa. Yusawa mana menyamai ya. Nombor 4, nun alif waw ya mana memusuhi. Cuba buat madi mudhari masdar. Nawa. Yunawi. Munawatan. Niwaan. Munawatan. Niwaan. Oh ya, amar nahi. Nawi. La Ialah nawi. Isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman. Munawan. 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 Mula-mula munawin. Munawin. Munawan. Kata munawan. Madi majhul, mudhari majhul. Nuya. Nuya. Nukuwatan. Jiwaan. Itu mana tu? Dah terlajak. Siapa tu yang terlajak tu? Baru majhul. Ya. Mudah. Baru majhul. Macam mana majhul? Nawa tadi? Yunawa. Ya. Yunawa. Nawa. Nuya yunawa. Barulah kowa pula. Ya. Nombor 5. Baik, mengalahkan maknanya ya. Mengalahkan. Qaf alif waw ya. Cuba buat. Madi. Kowi. Nukuwatan. Okey. Jiwaan. Iwaan. Okey. Amar nahi. Kowi. Lati kowin. Lagi. Nukowin. Nukowan. Lagi. Mukawan. Mukawan. Okey. Madi majhul, mudhari majhul. Kuya. Kuya yukawa. Okey, sekarang makna kita ikut wazan. Makna ya, ikut wazan. Ambil yang akhir sekali. Mengalahkan. Kalau madi? Telah mengalahkan ia. Telah mengalahkan ia. Kalau mudhari? Ia mengalahkan. Ia mengalahkan. Kalau masdar? Pengalahan. Kalau amar? Kekalahan ke? Kekalahan, boleh? Kekalahan. Kalau amar? Mengalahlah oleh engkau. Kalahkanlah oleh engkau. Apa dia? Kalahkanlah oleh engkau. Kalau nahi? Janganlah engkau mengalahkan. Janganlah engkau mengalahkan benih ya. Kalau isim fa'il? Yang mengalahkan. Yang mengalahkan. Isim maf'ul? Yang dikalahkan. Yang dikalahkan. Isim maf'ul. Makan zaman. Tempat mengalahkan. Tempat mengalahkan. Zaman. Masa mengalahkan. Masa mengalahkan. Madi majhul? Telah Telah dikalahkan ia. Telah dikalahkan ia. Mudhari majhul? Ia dikalahkan. Ia dikalahkan. Alhamdulillah. Mumtaz. Ustaz selalu. Mumtaz selalu. Okey. Akan datang tamrin yang ke-39. Masih lagi bapa ala yufa'ilu. Tapi tasrif nakis. Nakis ya. Dan ada 5 tamrin juga yang perlu diselesaikan. Ikut contoh dibagi iaitu waro, yuwari, muwarotan, wiro'an. Apa bezanya nakis dengan lafif? Ya, lafif ni dia punya huruf mu'talnya ya di tengah. Ya. Kemudian huruf mu'talnya ya di akhir. Nakis ni ya yang kita nak belajar ni ya dua nanti silap.
Huruf mutalnya di tengah, kemudian kalau nakis ni huruf mutalnya dia di akhir, ya, di akhir. Sebab wazannya fa'ala. Fa'ala yufa'ilu, ya. Okey, ya. Nanti kejap. Nakis huruf mutalnya di akhir. Lafif huruf dua mutal di akhir. Dua Nakis. mutal. Lafif. Oh, lafif. Saya nak nakis, Ustaz. Kalau nakis huruf mutalnya di akhir satu ya. Okey. Satu ya. Yang kita belajar tadi, yang dah belajar, itu dua huruf mutal di akhir. Ada dua huruf mutal di akhir, ya. Dua huruf mutal di akhir yang lafif. Yang lafif. Yang nakis ni satu di akhir tu. Ya. Baik, itu saja untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Wa nahnu ala zalika minasyahidin wa syakirin. Allahumma arhamna bil Qur'an wa ja'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma zakirna minhum